はい、頑張りますか。これはですね。OK、違う違う。その内容ね。OK、ini game yang saya sedang buat. Game pendek je, plan yang nak buat. So yang pertama-tama sekali ada beberapa bagian yang tak siap lagi. Karakter ni boleh bergerak, boleh bergerak, boleh bercakap. Okey, boleh berinteraksi dengan beberapa benda. Itu je rasanya. Oh ya, dan beberapa benda juga. Okey, boleh ambil barang dan boleh guna barang. Okey, cok. Okey, nak kena betulkan. Okay, ada beberapa perkara yang nak kena betulkan. Yang pertama, bila bercakap dengan barang, tak sepatutnya boleh bergerak. Horah. Tak sepatutnya boleh bergerak. Ataupun bila dah bercakap dan bergerak, kita berhenti bercakap. Mana lagi bagus ya? Ni pun apa dia boleh bergerak. Okey, yang pertama-tama sekali mari kita tukar bahasa Jepun di atas ni. Okey, untuk tukar bahasa Jepun yang di atas ini. Tukarlah ke UI no Time Manager Text Group. D1 Day Text. Nak kena tukar susunan ni. Ichinichime Day 1 dalam bahasa Inggeris. Day 1. Sekejap. Time ni ialah masa. Kemudian okey, tak apa. Untuk G ni kita tukar kepada begini. Kemudian kita gerakkan belakang sikit. Okey, kemudian untuk phone kita tukarkan. Sebab ni menggunakan sistem 24 jam, tak perlukan AM dengan PM. Kan? So kita tak payah letak apa-apa lah, buat masa sekarang. Okay, so lepas bertukar yang tu, Day 1. Okay, no problem. Day 1. Mungkin boleh tambah icon nanti untuk buat dia lagi lawa. Day 2, ok, no problem. Seterusnya ialah untuk bahagian inventory. Bahagian inventory sekarang kita dalam bahasa Jepun ya. So, inventory. Value. Tak ada masalah rasanya yang lain.
Inventory, inventory duit, duit eh. Okey. Ish, kecil. Nak kena tukar bahasa. Inggeris. Play message. Kat dalam item tu rasanya. Item prefabs, item prefab. Ya, bukan dalam ni. Array script. Maybe dalam script. Interact. Cikgu ni. Object. Ya, bukan. Are? Bukan dalam ni lah. Ah, sekejap. Script ni yang baru. TS script. Item. Arah. UI を隠すの忘れてたわ。どう? OK。It bukan kat dalam ni. Dekat mana? Testing. できんだ。Testing. お、音が聞こえます。Testing。声が入らない。いや、入った。問題ないな。よい、うかいす。曲がった。Okay, item button か。Bila kita tekan Ouch. Cui. Okay. Your inventory is full. Okay, kita tukar dulu bahasa. Tapi ni tak ada pun penjual kat dalam game ni, tapi tak apa. Kita tukar aje.
Mana bahagian dia guna barang eh? Tak ingat dah tak kat mana. Oh, ni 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 ni. Ui. Okay. Ni nak kena letak bawah ni. Panjang. Tu kena. Get this item price coins. Wei. Coins. Ara mana? Going to sell korek ah. Oh, ini debug. Okay. You used. Okay, dah tukar tu dalam bahasa Inggeris. So, sepatutnya tak ada masalah. Kita ambil mushroom ini. Kita tekan. You used mushroom. Okay, no problem. Tapi itulah, barang macam tak ada kaitan dengan game kali ni. Penggunaan barang. Okay, so yang pertama sekali kena buat bahagian tukar baju solat. Ya, kejap. Tadi punya bug siap tak habis lagi ya. Patutnya lepas bercakap dengan barang tak sepatutnya boleh gerak. Nano day. Player controller. Toggle inventory. ここだね。If input get button interact and current object. Current object があれば、sepatutnya tak boleh bergerak. Ini dengan NPC. Ini dengan item.Bagian ni lah. Kore kana? Kenapa dia kena ada sekali lagi? Tadan. Itu. Player available dekat sini. Player available. Dia sampai dekat sini dah ni. Atemas ni. Okay. So, kita tukar. Right. Cai, cai. Eh, kejap. Tapi kalau macam tu ambil barang. Ma. Tak boleh gerak dah ni. Ini untuk barang. Kalau barang was already in the kit. Okay, tak boleh gerak. F lagi sekali boleh gerak. Okay, untuk barang. Barang.
これでいいんだな。saya nak bezakan barang dengan item. Ten, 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 ten. Barang dengan item ni. Ya, ada yang. Item to search している Interactable script はこれはこれでいいんだけど、これだね。えい。Ancur sebenarnya. Eh. Kemudian. So, ambil barang boleh bergerak. No problem. Cakap tak boleh gerak. Okay. No problem. Okay. Seterusnya. Itu dah settle. Buat bahagian tukar baju solat. Okay. Satan bos ni tak boleh letak kat sini. Satan bos letak jauh sikit kat sini. Okey, kemudian bahagian ni barang ni ada dekat grid dot object on top. Object on top dah ni. Dia tak ada naruh tu. Apa lagi yang objek on top? Satu je. Wih, satu je. Omai だけか。だよね。だよね。Okay, kita confirmkan lagi sekali. Kan? Okay. Kita tukar nama lah. Eh, どうしようかな。どうしようかな。Nak layan dia sebagai grid ataupun Bathroom object carpet. Ya, so dah ne. Okay, laci solat. So kita tambahkan collider. Eh. このやり方ダメだな。ゃ、誰もさらに、誰もさらに。ん？それであれば、カラマチャムと、オブジェクトアニメーター、ボックスコライダー、インタラクティブルスクリプト。ボックスコライダーが必要だね。で、この下に、側にある、あ、this is a trigger. OK. ですよね。ですよね。OK. kita ambil. Weh, ada laci kat sini. Laci mana? お前だな、絶対。
Patutnya ada laci kat sini. Okey, laci ni ada interactable satu. So patutnya kita bawa kat sini. Okey, kemudian kita tambahkan objek animator. Wah, tak perlu. Interactable script dah ada. Kita tambah sprite. Sprite renderer. Ah, no. Bukan tempat mandi. Ah, nak cari ni yang leceh. Apa nama benda tu? Okey, bagian ni. Itu. Inside satu, inside bawah dia kore dan inside something. Okey, rasa silap dah, tak perlukan dekat sini. Tahu ni gambar semua kat bawah, so kita tambah create empty bawah ni lampu, kemudian bawah ni kita tambah satu lagi lay, create empty laci dah ni. Okey, untuk lampu sprite renderer dan laci pun kita tambah sprite renderer, lampu kita tambah inside. So nan da kedo, tak leh buat nampak eh. Don nan da ke? Lampu. Oh, lawa. Are. Isne. Tak ada. Bawah lagi lampu belah bawah. Ah, tak. Okey. order in layer. Baik. Tak leh. Rasa dalam 11. Okey. Letak lampu kat sini. Kemudian bahagian laci pula. Ini senang sikit nak cari. Korek data. Yang ni lah. Aduh. Okey, kejap. Kita tarik ni naik atas. 11. Ni naik atas. Tukar nama. Lampu. Okey, letak lampu situ. Yang ni jadi laci.
Laci ni kita nak letak bawah ni. Lampu mungkin sini sikit lagi. Okey. Laci. Eh, okey. So laci ni kita tukar. Laci. Oh, nice. これ だよね。 depan sikit. いい感じ. OK, nice. Syah. OK, seterusnya yang diperlukan ialah tak ingat dah. Ni jadi trigger. Okey, yang pertama jadi trigger, yang bawah yang jadi cocoa collider. Box collider 2. Box collider 2D. Lampu laci. Okey. Edit collider, dia tak perlu sampai bawah. Sebenarnya kalau tarik ni pun dah cukup. Dan so untuk kat lampu tak perlukan collider, remove. Okey, collider dekat laci saja. Okay. Kemudian bahagian laci ni kita kena tambah box collider dan jadikan dia trigger supaya karakter boleh. Weh. Hai. Edit collider. Dia jadi trigger, so boleh cakap dari sini dan daripada sini. Okay, so laci ni ada interruptible. Should I change into my praying clothes? Okay, yes. So player ni weh hilang tapi tak boleh lalu. Kenapa dia hilang? Gambar dia hilang. Sonorio lah. So tak boleh lalu sini. Kena kecikkan sikit ke? So dah ni. Eh. Ni ialah trigger. So tak ada masalah. Kecikkan sini. Sini-sini tak muat eh. Tak muat. Tak muat. Subhanallah. Tak di belakang sikit. Okey, tak ada. Tapi boleh. Tak boleh lalu. Marah nanti. Tarik bawah sikit kot. Praying clothes. Ya. Dua kena. Mate game maximize on play. Ya pari tak ada, tapi kat dalam scene dia ada. Kumata. Nande da? No. Nande da ro. Laci tarik sikit sini. Tarik sikit sini. どうかな? Oh, boleh lalu, boleh lalu. Mondai nai ne. Kat sini boleh. Nanara. Cakap, boleh cakap daripada depan je lah. Senang sikit. Kena tukar daripada belah sini. Okey. Okey. Sorry, was already. Kenapa tak nampak? Tak ingat apa sebab dia. Hmm.
in view but visible in scene view. Oh, solved. Okay. Pernah dah cari pasal ni dulu. Tak ingat dah apa jadi. I see that it's sorting layer in your memory set to default. Try changing it. That's the layer system that determines render order for sprite. And it seems like this is a render order issue. Okay. Sorting layer. Okay. I set the canvas to screen space camera and set the render camera to main camera. I created a small 1 pixel by 1 pixel black square to use as my camera icon so it doesn't block my view. Okay, pehe ke? Tak faham. Okay, yang pertama sekali ialah set this sorting image, sorting layer image. Ya ke? Nota. Okey, tak keluar juga, tak ada kaitan nampaknya. Default de kita check kita punya canvas. Tapi ni bukan UI. Nanda. Cuba kita naikkan jap. 15. Laci 15. Dan apa yang ada atas penghadang ni grid. Kita ada masalah jap. Toilet default order in layer 9. Tak ada masalah. Tak ada masalah. 15. Semua ada kan? Ke toilet pun hilang juga? Ya, arimas. Mondai nash. Kenapa ni tak nampak eh? Itu pun ada kaitan dengan error tadi. Ya, kia terushi. Yey. Tile maps, grid pane, palette, clipboard on disable. Resources. Okay. Sebenarnya tak ada kaitan. Tak ada ni. Tu. Laci. Ko shimasu. Kena diri betul-betul depan ni. Lepas tu. Kenapa tak nampak eh? Toilet. Box collider. Dayo ni. Ah. Minus 5. Laci. Cuma mati. Reset. Patut dia ada dekat. Nak pergi laci tu. Kuku. Tak. Ni eh. Kemudian kita try gerakkan dia ke sini. Play. Oh, ada. Okay, ada. Okay. Okay. Ada kat situ. Tapi kalau kita gerakkan dia ke sini. Ada. Ada lagi. Scene. Kita gerakkan dia ke atas ni. Do. Oh, ada je. Cuma, yelah.
Sekejap, player ni dekat mana? Player... Mana? Oh, kecil. Player punya layer. Oh, dia in layer 11, Naruto. Soka, okay. Tachimaru Goto. Okay. Rasanya kena tukar layer dia. Ada. Ada dah kedo. Okay, dekat bawah. Kemudian dia tutup benda ni. So, dia tak boleh 11. 9 cukup. Ten, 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 ten. 9. Tapi kalau 9 tiba-tiba dia hilang. Ah, ya. Ya, wakarang ni. Okay. Eh, tak boleh lalu. Tarik belakang sikit. Ya, mete. Hotel kong orang. Kasih kenai ka? Dia letak dekat situ. Okay. Kemudian bahagian grid penghadang ni. Kita tarik bawah sikit lah. Eh, tapi nanti susah pula nak lalu sini. Zuik. Tarik belah sini sikit. Atas sikit. Okay. And then carpet. Hai. Okay. Patut pergi sini, boleh terus tarik bawah sikit. Oh, kokorahen ni suri bawah untuk kokorahen. So, dan ya. Kita buat diri sini je lah, susah sangat. Ni pun gerakkan kat sini sikit. So, ben... diuduk kat sini, keluar sini. So, dan ya. Tarik sini sikit. Carpet. はい。で、ラチ自体をここら辺にすると。えい。ど。ねえ、ほんとに。Bawah lagi. Macam nak lalu sana? Betul juga. Mosa? Jauh dah kedo. Katil kita letak area sini. Solat letak area sana. Kan senang sikit gitu. Eh? Ya ke? Naya mu, honto. Ah, mah. Nande konna ni naya mu no? Gameplay kara suruto, koko rahen ga ichiban ii dakedo ne. Kore ga jama de. Kocchi sa, mou chotto kocchi ni gokaseba. Gerakkan ke bawah. Satu masuk ke bawah. Satu masuk ke bawah. Sekejap. Wow. Main lah. Okay. So, kalau kita gerakkan wall ni. Tile palette. Mana satu? Korekah? Oh, Maira ni. Yui. Apa ni? Are? Koi. Hey. Okay. Dah gerak satu ke bawah. Ah, mundai naik.
Tak ada masalah, syukur-syukur. Ini. で、家庭録音のままでいいから、どれか、ke sini. Dia ni, sini ke sini. So, penghadang dia tukar terus ke sini. Penghadang dia bawah sikit. Penghadang dia kot cili no kai. Ko. Ko dah nah. Do. Oh, iya kan ji. Okay. Pergi sini. Solat. Kemudian. Okay. Mondai nash. Okay. Ambil wuduk ke sini. Ambil wuduk. Sini. Woi. Sini. Solat. Di. So, setara. Toilet itemo. Ko itte. Woi. Aneh. Takut. Sini dengan sini kan. Dan buat kerja kat sini. Kemudian solat ni. Okay. Tukar baju solat ni. So should I change into my praying clothes? The yes or no notokoro dasam tiken. Kena keluarkan bahagian yes and no. Yes and no dalam interactable. どうしようかな? そんなに。OK。Barang yang boleh berinteraksi. Interactable script dipanggil interact. Interactable script. Interactable script project どれ? Interactable script Sprite じゃないよ。これ。Dipanggil interact. Korek lah. So dia interact ni akan dipanggil dan dia akan dikeluarkan canvas angkoyo no kamera sette. Hai. Akses shikata fine yori mo shindoi. Okay, hai. ni dikeluarkan if set active true, else set active false. Ni ditunjukkan dekat sini. So, dia tunjukkan dekat sini. So, kat sini. So, dah ni. So, dia sakit ni sekurang kah? Yes or no choices ね。あら、そうなると、GUI 部に、あれ？どれ？ダイロッグボックスね。ダイロッグボックス、letak gambar player。Kena letak kat sini lah。ダイロッグボックスの下に。2つボタンが必要やんな。どうしようかな。マウスバテンにすればいいよね。あ、やばい。まあいいや。
GUI. Yes, no. Ni satu botan. Alamak, ni satu je button. Cigau ni. Rename. Yes. Yes. De kore wo duplicate. Yes, janakte. No. Okay, bawah no ada text. Kat text ni kita tulis no. Kemudian create empty. Yes, no. Yes, no. Yes, no. Masuk bawah ni. Yes, no. Kat yes, no ni perlu ada sprite renderer. どうかな? Oh, comel. Tapi warna ni masuk ke? Coklat. Coklat. どうしようかな? Resume, restart, option, quit, okay. Next stage, mission. Yes, no. Warna coklat kan? どうしようかな? Try cari kat asset. Asset store. Tojiru. Okay. UI. UI. Wih, lambat lah. Made in Japan. Bestnya. Okay. Okay, baru keluar sekarang. Procedural kita ambil yang free saja ya. Free assets. Unity samples UI. Alpha flashing. Cute UI tadi. Cute UI. Yes, no. Simple UI. UI SFX. Simple UI. Kore ii ne. Lepas tu, apa lagi? Clean settings. Cartoon UI. Metal caution. Tak ada yang biasa. Retro sound. Widget manager. Simple UI. Among Us. Nectar. Sound effects collection. Ini. UI effects stack. Tengok jap. Rizwan Ashraf. Kore mo kawaii. Kita tengok sampai nombor 5 je. Tak siap kerja. Yaka.
Kawaii lah korek. Atau lah lagi-lagi. In-game console. Kore mo ine. Anima text free text animation ini. Okay, dah. Start stage login. Simple to the kid. Rodo, add to my assets, accept. Nice. Open in Unity. So kita akan import masuk asset tadi dalam ni. Oh, internet connection sangat tak bagus.低くなっていますと。 OK, nice. Download. Seterusnya kita dah masukkan yang ini. Next. Korewa sound effects collections buttons. 30 sounds. Pressing button or navigating through a menu. Bunyi macam bila kita buat, kita gerakkan butang eh. Dah belum. Import. Import. Okay, settle. Simple UI buttons, yes, okay, senang je kita masukkan barang yang kita perlukan, asset, okay, yang kita perlukan daripada Unity. So, seterusnya yang ini, per vertex UI effect stack. Deform, shadow, outline, gradient, mirror. Macam nak guna? Naruh dulu. The mirror, ocean surface, space, carrot ni. Kita warpkan dia. I see. いいかもしれません. Okay. Bagus juga. Import. もうこんな時間. Sikit je dapat buat eh, sejam. Belum lagi, ada lagi 15 minit sebelum sejam. Yakah? Mirip baik kau. Oh, nak dekat sejam dah. Sejam dapat buat sikit je. Macam nak siap game ni? Ni. Ni masukkan ke asset tapi tak perlu masukkan dalam projek yang sekarang. No problem. Maybe kita boleh guna nanti-nanti. Dia tak ada yes and no eh. Right or but. Ada. Tapi daripada klik dengan pangkah ni bagus, yes and no terus, senang sikit nak faham. So ne, どうしようかな. Sekejap. Dah ada ke dalam ni? Yep, dah jumpa this. Dah jumpa jangan kata. Aduh, nectar. Window asset manage package manager. Kore dah import.
Oh, okay. Baik. Simple UI ni yang download tadi. UI button ni bunyi-bunyi dah masuk dah. Resources di mana eh? Cigau nah. Ni baru download tadi kan? Arah. Mana yang sebelum-sebelum ni punya? Downloaded assets. Korek ah. Ni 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 ni. Cherry button. Around resume game start. Okay. Okay. Okay, tak ada yes and no eh. Images bolehlah guna yang ni, tapi macam tak berapa masuk. Sebab sekarang warna coklat. Cikau. Sprite. Cikgu nak. Images. Icon. Demonai. Tak ada. Tak ada, tak ada. Dosyo. Ni rasanya macam tak perlu. Kalau perlu nanti kita ambil lah. Dalam ni. Start again. Ni boleh tukar ke? Start panel for 30 icons. PSD files with editable layers. Ni membantu. Reward panel, no reward panel. Quest list text panel. Ah, dia ni. Kore wa tasukaru na. Ya, tapi tak padan dah ni. Tak apalah. Oh. Hey. これはアニメテッドテックス。おー、ボレーボレーボレーボレーじゃねえ。バゴス。If you make text and shoot and text and text and so on. Free version, full version which will be available in September. おー、なるほど。Free version, only UGV there included. おー、text mesh pro たっど。10 effects, 40 presets included. No support for multiple preset effects. No support for text editable. Okay. Just in case, kita masukkanlah dalam kita punya set. Kemudian, yang paling penting sekali. Mungkin tak guna kot kali ni. Dah cuba this. Yes, no button. Malasnya nak buat sendiri. Dari kau. Oh. Nah ini. Apa ni? Tak ada. Nice. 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 Jibun deskuru. Cuma mati lah. Okay, okay, ada no button kat situ. Situ nanti kita betulkan. Kore ne, ue no kono bubun ga hoshi.
bagian yang atasnya, kita nak kan bagian yang atas tu. Nah, no de. Dialog box. FAVNPN. FAVPNG. FAVPNG ne. FAVPNG. なるほど. ちょっと待って. FAVPNG Sprite の中にあるんだね。をコピー。あ、どうしよう。あったあった。 OK。 あれ まあ結構邪魔だね。Perlukan bahagian ni saja. Ya, so. だろうな。そう。semua yang dalam ni. Sila ambil semua yang dalam ni, please. Cikgu mas. この誤差を違う。あれ、tak ingat lah belah mana。tambah please.
Ya, gambar ya. Gambar ya. So, gambar ya. Oke. Okay. Lebih kurang macam ni. So, kita ambil dia. Nande. あれ? あ、違うね。 こうして。 あ、悪くて。 はい、ナイス。 軽くしようか。 あ、いいね。 masuk masuk ke kuning tadi ya, ingat warna kuning tadi. Kuning tak masuk dah ni. Okey. Masuk, tak masuk. こんぐらいにしようか。 ちらすけ。 OK。 違う。 これとこれ。 やに。 きてな。 export。 違うよ。 game macam-macam game. Cuma tu yes no PNG edited. Oke. Okay. Ah, naruto. Ya, pari. Ish, tak ingat lah macam mana nak ambil bagian ni je. Edit canvas dah ni. Okay, bagus. Dia buat secara automatic. Thank you very much. Koko dia ya. Okay, kita tukar. そうして書き出し yes no png edited これでいいやろ OK 戻す そうするとですね yes no yes no え? なるほど。で、ambil ini
Sekejap Sprite. Sprite. Ciao, ciao, ciao. Okay. Itu. Cocok. Dekat desktop. Korena? Korena? Pastu kita masukkan dekat sini. Dah menang. Bukan kat situ. Sekejap. Bukan eh. Korea dah. Image. Sini dah ni. No pun kita masukkan juga yang ni. Okay. Yes. No ni sekarang ada dekat situ. Tapi kita nak letak dia dekat sini. Tiga. Tiga. そんな. 違う違う違う. あのね. Width は 200. Height は 300. 100. 10 50 30 20 30 dah ni. こんなんだっけ? ちょっとライン どうしようかな? Tapi dia tak pecah. Tak pecah okey dah. 違う違う違う. こっち スケール Duplicate. Yes and no. Chigo.
Yes, no. Di quelle esempio che ho condannato. Ok. Apa bla bla warna apa lagi besar tak cigau ni tak pun cigau. Okey, warna dia pada masukkan nampak pelik juga. Ya peri patut buat cerah sikit lah. Takpelah buat masa ni. Warna Vertex color. Yeah, okay. こっちに持っていけばいいんだな。こうか。これで確認できるんだね。確認はできます。OK。Yes, no. Dia ni dah jadi butang. Butang. Yes, no. Yes, no. Butang yes dia. Kena letak GUI. Don't destroy script. Nine eh. Time manager dia mana? Pada player, player akan panggil yes no. Player controller, player controller. ここじゃないの？あ、インタラクティブル。でも、なるほどね。どうしようかな。インタラクティブルは渡せばいいか。いや、プレイヤーが、パス管でプレプレイヤーが一番ですね。パス管でプレプレイヤー、で、プレイヤーがパンゲルインタラク。Interactable dia punya soalannya. Okay, dia dipanggil interactable script interact kat sini. Panggil interact. Macam peraya ni. Dua syur Yes. Betul betul betul. Situ show je. Situ kat show sahaja. Kemudian button click wa kono mama de yo. Kono naka kara dan eh. Okay, so button click tak kat sini. Eh.
fix update. Let's try. Status kita letakkan ini di engine.debug.log. Yes, telah ditekan. Okay, kita akan cek jadi ke tidak. Player controller. Public. So dah ni, lupa pula nak tukar. Public. Supaya boleh dipanggil daripada luar public. Eh, silap. Koko dewa arimasen kat sini ya. Public select yes. Select yes. Okay, kemudian bila no ditekan, kita akan panggil player punya function select no. Hey. Kemudian kena panggil ni keluar. Yes, no ialah dialog box. So dayone, dosyo. First. GUI tak ada. Narodo. Dosho kena. Kat mana dia cancel? Player bila start. Ya. Ke tak apa, buat dia awal-awal lagi kita dah cancel. Yes, no, tutup. Kemudian bila dipanggil dekat sini interactable, kena keluarkan yes or no choices. So dah ni dua tiga guna. Image di box. Kena letak je bawah di... Tak boleh. Letak bawah di box pun bagus juga. Sebab dia sebahagian daripada dialog box kan. So, tak payah buat objek baru dalam ni. Dia dekat bawah dia ni. Kita cuma access je. Betul tak? Sekejap. Yes, no. Masukkan bawah dialog box. Yui. Open preview. Yes, no, masukkan bawah dialog box. Yes, no. Dah cuba kan? Save. Mondai nasasou. Okay. Tapi kena cancel dulu. Okay. Seterusnya ok,
Okay, the box transform get child object set player true. Anak yang keberapa? Anak yang ke kosong, satu, dua, tiga. Anak yang ketiga. Get child three, set object active true. Okey je kerja ni. Okey, kita try. Macam ada benda tak cukup tapi tak apa, kita try dulu. Okey, kemudian kita should I change into my praying clothes? Joy, joy. Aduh. Should I change into my praying clothes? Yes. Tak ada pun. It's not a button. Cuma mati. Button ni kat mana? Tak check yang tu. Doku. Yes. The U button wall. Ah, narodo. どうしようかな。Yes, it is an intractable. Highlighted color に変えよう。Highlighted color は、なんか、kita letak warna merah jap. Okay, no. Highlighted color, warna merah. Oh. Mana button dia? Si image wa ada. Ada image tapi button dia dekat. Okay, tak apa. Kita try jap. Dun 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 dun. Sini paling dekat. Ah, cantu highlight sareteru ne. Ah. Ada je highlight. Tapi boleh tekan. Ah, narodo. Aduh, ni interact juga termasuk kan. Tekan. Macam nak betul kan ni? Dia take on 9 ni. Kena cancel jap. File. Build settings, player settings, input manager, interact. Wah, mouse button. Kita cancel mouse. Tak perlukan mouse untuk masa sekarang. F. Okay. Tak boleh eh? Guna button, guna mouse tak boleh. Ah, okay. Yes, telah ditekan. No, no, telah ditekan. Nice. Okay. Tu nanti kena kena betulkan lah somewhere. Macam kau, Maya. Okay. Ini kita boleh bawa sini. Yes, no. Panjang ni nak tukar. Nak kenapa hilang separuh? Subhanallah. Ha. Nande. Kenapa? Apa masalah awak? Kenapa awak hilang separuh ni? Aduh. 9.
Oh, ni rasanya nandaro. Apa ni? Sekejap, try main jap. Oh, ada eh. Ada eh. Tak hilang eh. Ah, ni masalah Unity eh ni. Nandai dah. Okay, seterusnya. Bila tekan yes. Bila tekan yes kat sini. Ayah, okay, kau skor tiktok lah. Penat, dah penat dah. Buat sikit je. Ya, apa dia? Orang yang buat game segoyon eh. Orang yang buat game power lah. Dan ini kalau dia buat seorang, macam mana dia boleh? Okay, yes, no. Okay. Tak apa, tak apa. Tekan sini, tekan yes. Patutnya kita panggil so dah ni untuk tukar baju. False, okay. Kemudian player controller bahagian yes. If current object ada tag ke? Laci, laci. Tag interactable letak dalam ni kot, interactable script. Apa benda-benda ni kan? Interactable script dalam ni kita perlukan satu lagi. Untuk masa ni kita tak public. Public name. Okay. Ah, public string name ya. Public string name. Name ni. Okay, kita pulangkan nama. Kita name Chigaimas. Cantik. Player controller. Tapi kita dah buat if current object dot get. Current object ni ialah, current object ialah game object. Game object. Get component karaka. Get component interactable dot name. Tak apalah. Got name is equal to laci. No. Player. Player punya macam mana ni? Tukar player punya sprite. SP. Kau dah ni? SP. Mana satu? Tak ingat. Tengok yang bawah jap. Korek tanya. This SP sprite. Turut. If yes, dan kalau sekarang ni yang kita tengah berinteraksi dengannya ialah laci, kita akan tukar sprite ni kepada. Tak load lagi. Sprite, new sprite. So dah ni.
dah ni, no show. Kira sprite kena buat baru. Untuk letak sprite-sprite baru. Sprite. Kira sprite. Prayer. This now. Sekejap. Mana satu eh? Woman addressable in Otero. Kita ambil yang ni. Untuk kemudian kita okay. sync operation handle. Sprite handle prayer school to addressable load a set a sync. Cuma teh a set a sync sprite a set path. Okay, kemudian cara sprite sprayer kita ada 12 sprite untuk setiap arah yang dia tengok 12. Kemudian sprite handle prayer dot completed plus equal load sprites when ready. Okay, so kiranya ni dah di load siap-siap dalam ni kira sprites prayer dan eh. Kemudian kita perlu satu bool. Bool in prayer clothing. In prayer clothing is equal to false. Okay. Kemudian bila this SP sprite, kita ambil cara sprite sprayer. Sekejap pandang. Boleh ambil mana-mana satu, ambil kosong. Okey, ambil kosong. Kemudian weh, cikau. Bukan. In prayer clothing is equal to true. Okey, maksudnya dia dalam baju solat. Kemudian kita akan tukarkan sprite ni jadi sprite yang solat. Okey. So kita tengok jadi ke tidak. Ya, nanti. So, kalau kita cakap dengan ni, kita tekan yes pun, yes telah ditekan saja, tak ada perlu. Cuma mati. Are? Ah, okey, berubah ah. Sekejap. Awal-awal lagi dah tukar baju eh. Are? Kejap, rasanya program ini salah lah. Attenzione. First thing first, ada satu benda nak kena letak. Laci ni punya nama. Kena letak laci. Lepas tu kenapa awal-awal lagi dah bertukar eh? Sekejap, mesti ada kat awal-awal tadi. Koko dah ni. Asset path.
Cepat mati. Tapi ni benda lain kan? Ini benda lain. Kiara Sprite. Load sprites when... Ah, okay. Load sprites when ready. Okay, silap. Cigaimas. Completed. Ni tak perlu rasanya. Load sprites when ready. Ni eh. Ni dia masukkan Kara Sprites. Tapi kalau tak masukkan tu ada berubah ke kat sini? Handle to check result. Handle to check result. Macam mana nak tukar eh? Eto. Load sprites when ready. Sync bridge status. Dimasukkan dalam Keras sprites. Panggil benda lain je lah. Shhh, tak best sikit doh. Load sprites when ready. 2 Kara sprites prayer. Okay, handle the check result. Dia masuk dalam ni. So, bahagian atas load sprites when ready. Tu, tapi dia dah masuk dah dalam ni tapi tak ditukar sepatutnya lah. Horei dosyo doska. Okey, baju pink eh, baju pink. Letakkan yes, tak tukar baju. Yes, yes telah ditekan. No, no telah ditekan. Kemudian, tak payah cancel tak apa. Kemudian, kita tekan kat laci. Should I change to my praying clothes? Yes. Okay. Dia bertukar sekejap je tadi. Eh? Sebab lepas tu ada ni. Yes. Okay. Okay. Okay lah tu. Ada bahagian yang nak kena tukar. Bahagian update ya. Okay, last. Dah lama gak ni. Agak 2 jam eh. Wish, biar benar. Eh, sugian lah. Okay. Mana tadi? Fix update. Dia bahagian dia tukar sprite. Yelah, change sprite eh. If change direction, this ni. Okay, so bahagian ni nanti kena betulkan. Sekejap eh. If in prayer clothing is equal to false. Okay, kalau bukan dalam baju solat, barulah kita buat semua ni. If else if untuk right. Sampai sini. Betul tak? Yes. Okay, so lagi tak tukar baju, dia okey je. Tapi lepas dah tukar baju, tak sepatutnya dia berubah-ubah lagi. Kena buat untuk bahagian tukar baju pula. Okay, baju pink ya. Kemudian kita tekan kat sini. Should I change into my praying clothes? Yes. Okay. So kita dah tukar jadi baju putih. Okay. Okay, kita tukar jadi baju putih. Ni baju terlekong eh. Tapi sebab tak ada update untuk
tukaran baju ni, so satu sprite je lah yang dia main. Okay, tapi satu sprite ni pun boleh lagi bercakap. Oh, ni nak kena cancel lah. No. Yes. Okay. Ada bug kat situ. Sebab dia ni bukannya barang eh. So ada bahagian yang tak dapat diakses. Okay. Okay, so sampai sini saja. Rasanya alhamdulillah dapat tukarlah kejap sikit jadi baju solat ya. Seterusnya banyak lagi benda yang tak siap lagi. Kalau saya nak sebut kat sini, bahagian tukar baju solat bolehlah. Dah siap lah. Siap sikit. Ada lagi bahagian kena buat. Okey, ni ya. Ada lagi bahagian nak kena buat ni, tapi bolehlah. Adalah bahagian yang dah siap. Dan bahagian solat, ada komputer, smartphone, banyak lagi sebenarnya nak kena buat. Okey, ada bahagian quest, random events, banyak lagi nak kena buat, tapi alhamdulillah hari ni dapatlah buat bahagian ni. So insyaAllah akan sambung lagi bila-bila ada masa, insyaAllah. Okay.